Dalil Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Surah Azim. Wahai orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu puasa seperti mana diwajibkan ke atas orang sebelum kamu, semoga kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 183. Ibadah puasa bukan ibadah baru. Ibadah puasa ini sudah diwajibkan kepada manusia-manusia yang terdahulu. Macam orang Hindu ada puasa. Ustaz, agama Hindu tu agama Kapio. Ya, memang agama Kapio, tapi asalnya agama Hindu ini datang dari Allah SWT. Ya, terbanyak dekat kan? Ada Hindu kuil, ada datang, ada orang Ta'ala ajar itu. Dah, asal-asalnya agama Hindu itu dari Allah, disampaikan oleh seorang Rasul. Sebab dalam kitab agama Hindu ada menyebut tentang kemunculan Nabi akhir zaman. Takkanlah manusia yang tulis kitab tu, tentulah kitab itu datang dari Allah. Sebab ya, agama Buddha pun ada puasa. Agama Buddha pun asalnya datang dari Allah. Kerana Gautama Buddha itu, ada pada ulama-ulama mengatakan Gautama Buddha itu adalah seorang Rasul. Dia seorang Rasul. Dan dalam kitab suci agama Buddha pun disebut kemunculan Nabi akhir zaman, iaitu Nabi Muhammad SAW. Jadi sama juga. Dia pun ada puasa. Puasa dia pun tak makan benda berdaging, hanya makan sayur-sayuran. Hindu puasanya puasa susu. Maknanya tak boleh makan umur 24 jam, hanya minum susu saja. Itu puasa orang Hindu. Puasa orang Buddha, puasa sayuran dia. Veggie fasting. Apatah lagi agama Kristian dan agama Yahudi pun memang ada puasa. Cumanya puasa orang Islam yang terbaik. Kenapa? Kerana ia bertepatan dengan fitrah manusia. Cuba kalau pakai bayang, kalau kena puasa 24 jam, larat 24 jam kena puasa, tak boleh makan apa pun. Tak rebeh. Apa tak? Kata orang Perak tak tumpah tak terlentang kita. Tak puasa, tak makan, minum 24 jam, terlentang. Ya tak? Tapi Allah Ta'ala syariatkan kita berpuasa hanya pada waktu siang saja. Waktu malam makan. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Kan? Makanlah, minumlah sehingga terbitlah benang putih menggantikan benang hitam pada waktu fajar. Maknanya makan minumlah kita daripada waktu maghrib tu, masuk waktu maghrib sampailah masuk penghujung waktu Isya. Makan minum. Thumma atimmus siyama ila al-lail. Kemudian sempurnakan daripada puasa itu hinggalah masuknya waktu malam, yakni masuknya waktu maghrib. Kan? Okey. Baik, firman Allah Taala lagi, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Surah Azim. Pada bulan Ramadan disyariatkan berpuasa ini, padanya diturun pada bulan itu diturunkan Al-Quran. Jadi petunjuk kepada manusia dan penjelasan daripada hidayah serta pembeza antara yang hak dengan yang batil. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Siapa yang nampak bulan Ramadan, hendaklah dia berpuasa. Dan hadis Nabi sallallahu sabda Rasulullah sallallahu bulan Islam ila khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa wal hajj wa shaum Ramadan. Atau qala sallallahu alaihi wasallam. Di bila Islam ada perkara dua kalimah syahadat, ya, kesaksian tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad SAW itu Rasulullah, mendirikan solat fardu waktu, mengeluarkan zakat, mengerjakan menunaikan haji dan berpuasa pada bulan Ramadan. Ini dalil wajibnya puasa pada bulan Ramadan. Ijma' Uswat 150. Ijma' umat Islam telah ijma' yang disepakati atau sekata atas wajibnya puasa Ramadan lantaran ia merupakan salah satu daripada rukun Islam dan telah termasuk kewajipannya dalam agama.
Jadi kufar tuannya adalah kafir dan keluar daripada Islam. Itu dia. Kalau dia tak berpuasa, dia tahu puasa wajib tapi dia tak nak puasa, maka dia itu masih beragama Islam tapi perbuatannya adalah perbuatan orang fasik. Jadi kalau dia tak puasa dan dia mengatakan mana ada puasa, tak ada pun puasa wajib, tak diwajibkan pun kita puasa, mana ada dalam agama Islam. Contoh kan, dia kata begitu, maka jadi jatuhlah murtad ke atas diri dia. Itu maksudnya. Baik, puasa Ramadan menjadi perwajibkan pada hari Isnin 2 hari bulan Sya'ban tahun kedua Hijrah. Bulan Ramadan, puasa Ramadan ni merupakan mula diwajibkan pada tahun 2 Hijrah, pada hari Isnin 2 hari bulan Sya'ban. Tahun yang sama berlakunya perang Badar. Sebab itulah kalau kita baca sejarahnya, Nabi SAW dan para sahabat di 330 orang ni berperang melawan tentera musyrik Quraisy dalam peperangan Badar ketika mereka sedang berpuasa. Bayangkan macam mana kalau kita berperang pada bulan puasa. Bulan puasa yang ada pun melepek je kat buat kuih pun bukan siang malam tu yang tarawih nak cepat habis Biasa buat 8 minta, Ustaz, minggu ni buat 28, buat 8 je dah Ustaz, cepat balik nak buat kuih. Yang herannya bersembang lama boleh juga, setengah jam sembang. Semayang tarawih pun setengah jam je, sembang pun setengah jam tu. Kan baik kalau setengah jam yang kita bersembang tu digunakan untuk mengerjakan ibadat solat tarawih, dapat pahala juga. Tapi bab-bab tarawih ni kita tak nak buat 8 boleh, nak buat 20 boleh, kan? Tapi jangan guna alasan nak bagi kurang 8 sebab nak buat kuih lah dan sebagainya. Tak kena buat tu. Wallahu a'lam. Baik, hikmah berpuasa dan kelebihan Ramadan. Ketika Ramadan, Islam di seluruh penjuru dunia berserentak mengerjakan puasa dalam suatu masa tertentu. Kesatuan hati dan niatul ikhlas ni lakukan semata-mata untuk mengabdikan diri kepada Allah SWT. Maknanya kita berpuasa itu satu bentuk pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah kita kepada Allah. Yang kedua, dengan mewajibkan berpuasa semua golongan Islam, kaya dan miskin, berada dan tidak berada, terpaksa menempuh ujian yang sama. Dengan berpuasa menimbulkan keinsafan dan perasaan berterima rasa serta kasih mengasihi sesama umat Islam. Jadi bila kita tengok orang miskin yang makan, kadang-kadang makan, kadang-kadang tidak, bila kita berpuasa, kita merasa sedikit sebanyak penderitaan mereka. Kan, tak boleh makan, tak boleh minum, kan. Tengok orang yang di Afrika, kan, berhari merentas padang pasir mencari makanan, tak makan berhari. Kemudian dari segi kesihatan, saya potong-potong lah sebab banyak yang ada sebelah. Ceritakan habis sampai 3 jam, 4 jam, kita potong-potong lah. Amal puasa melahirkan jurusan sotak kepada Allah SWT yang akan lahir pula dengan jiwa dan ketakwaan. Dari segi kesihatan, perut yang melalui puasa dapat dibersihkan. Sekaligus beberapa penyakit terdapat dalam badan tubuh manusia dapat diatasi. Sebab tu kalau kita puasa, kita rasa badan kita ringan, betul? Kalau kita berpuasa, kita rasa badan kita lebih ringan dan lebih sihat. Kita rasa lebih sihat daripada biasa. Pergi cek doktor, doktor kata, wah, bulan puasa ni punya darah baguslah, kolesterol turun, gula turun. Kenapa jadi demikian? Sebab kita berpuasa. Maknanya kalau begitu, penerangan doktor, boleh tak sambung lagi puasa lepas raya esok? Lepas raya esok sambung puasa boleh. Senin kan puasa 6 kan? Lepas tu puasa Senin, Khamis,